Saya tahu masalah you. Masalah you ialah sales banyak tapi susah nak untung kan? Jom Sifuat yang bantu. Hai, kita orang Sifu Ayam. So, siapa Sifu Ayam ni? Kita oranglah pembeka ayam Bumi Putra Muslim yang bagi harga ayam segar yang termurah di pasaran. Ya, segar dan termurah di pasaran. Kita orang proses ayam ikut garis panduan syariah. Ayam semua disembelih dan halalan toyiban. Kalau korang semua ialah peniaga restoran, kafe atau kedai makan, tak perlu cari lain dah. Biarkan Sifu Ayam je yang bekalkan ayam kat korang. Hubungi Sifu Ayam segera kalau korang betul-betul nak jimat harga ayam. Harga ayam jimat, bisnes lebih untung. Sifu Ayam, ayam tempatan kebanggaan kita.